Cita Binti Muhammad Nasir. Minggu ini merupakan satu tugasan untuk saya bagi subjek falsafah dan isu semasa. Dalam video ini, saya akan berkongsikan tentang empat rawatan kecantikan kulit yang pelik di luar negara. Seperti yang kita tahu, dalam dunia moden sekarang ni, tidak kira wanita ataupun lelaki pasti mahukan kulit yang cantik. Mereka pastinya akan memakai produk kosmetik atau dapatkan rawatan kulit di pusat kecantikan. Namun, tahukah anda terdapat rawatan kecantikan kulit yang pelik luar negara? Mari kita saksikan. Rawatan kecantikan kulit pelik yang pertama adalah mandi ramen. Kita semua pasti tahu bahawa ramen merupakan salah satu makanan popular yang berada di Jepun dan Korea. Malahan turut popular di negara luar termasuklah Malaysia. Namun, di Jepun, mereka bukan hanya makan ramen tetapi mereka turut mandi dengan ramen. Bagi mereka, kuah ramen dapat meningkatkan metabolisme badan mereka dan menjadikan kulit mereka lebih muda, cantik dan berseri. Terdapat beberapa pusat kecantikan di Jepun yang menyediakan khidmat mandi ramen ini. Mereka akan menyediakan banyak mangkuk gerasi yang boleh memuatkan ramai orang. Satu mangkuk gerasi mungkin boleh memuatkan sekitar 10 orang. Dan mandi ramen ini tidak hanya tertumpu kepada orang dewasa sahaja. Tetapi kanak-kanak juga boleh mandi dalam mangkuk gerasi ini bercampur dengan ibu bapa mereka dan bercampur juga dengan perempuan atau lelaki tua atau muda. Yang kedua pula adalah facial siput. Dikatakan bahawa lenda-lenda siput dapat mengembalikan keandalan kulit dan membuatkan kulit muka kelihatan lebih muda. Negara yang terkenal dengan menggunakan facial siput adalah Tokyo, iaitu Jepun, Korea dan juga Thailand. Namun sekarang, Britain juga semakin mula berjinak-jinak dengan menggunakan facial siput ini. Mereka yakin bahawa lenda-lenda siput ini mengandungi protein yang sangat banyak yang boleh mengekalkan kelembapan kulit, membuang sel-sel kulit mati dan mengurangkan keradangan kulit sehinggakan telah banyak produk yang dicipta menggunakan lenda-lenda siput ini. Bagi pelanggan yang menggunakan khidmat facial siput ini, mereka harus membiarkan siput-siput itu berada di atas muka mereka selama 20 minit supaya dapat meninggalkan lenda-lenda yang dikatakan boleh menyebabkan muka mereka kelihatan semakin bersinar. Walaupun agak menjijikkan, tetapi ramai yang menggunakan khidmat facial siput ini supaya kelihatan semakin anjal. Rawatan kulit pelik yang ketiga pula adalah urutan wajah menggunakan ular. Sama juga seperti lenda siput tadi, kali ini kita akan melihat bagaimana lenda ular dan urutan ular dapat dikatakan mencantikkan kulit, merawat kulit muka dan merawat sakit-sakit kepala dan otot. Mari kita saksikan. Di Israel, terdapat beberapa pusat kesihatan dan spa yang sediakan rawatan ular ini. Namun, mereka tidak hanya tertumpu kepada muka sahaja, tetapi mereka turut tertumpu kepada belakang badan mereka. Terdapat beberapa jenis dan saiz ular yang digunakan dalam rawatan kulit ini. Namun, ular yang berbisa tidak akan digunakan. Saiz ular yang digunakan bergantung kepada urutan yang diinginkan oleh para pelanggan. Yang besar mengurangkan sakit-sakit otot dan sakit belakang, manakala yang kecil pula lebih banyak digunakan untuk rawatan muka. Lendir-lendir ular ini pula akan diurut di sekitar wajah. Kerana dikatakan lendir ular ini dapat melancarkan peredaran darah dan menjadikan kulit lebih cantik dan berseri. Walaupun dikatakan hubungan fizikal dengan ular ini dapat mengurangkan stres, tapi hanya orang betul-betul berani sahaja yang akan menggunakan khidmat rawatan ular ini. Rawatan kulit pelik yang terakhir pula adalah menyapu wajah menggunakan najis burung. Bagi kita, tahi burung ini sangat kotor dan menjijikkan. Tapi di Jepun, ianya merupakan salah satu alternatif lain untuk mengekalkan kecerahan kulit mereka. Di Jepun, geisha-geisha yang nak kekalkan kecerahan kulit mereka akan menyapu wajah mereka dengan tahi burung yang dicampur dengan bahan pemutih seperti dedak beras dan juga bahan-bahan tambahan yang lain. Begitu, tidak hanya Jepun sahaja yang terkenal dengan rawatan tahi burung ini. Tetapi sekarang, Eropah juga semakin terkenal dengan rawatan ini kerana kebanyakan rakyat Jepun yang datang ke Eropah, mereka akan membuka spa-spa kecantikan yang menggunakan tahi burung ini. Dan ramai rakyat-rakyat Eropah yang berminat dengan rawatan ini, ekoran daripada kecantikan kulit-kulit rakyat Jepun. Dalam proses ini, hanya tahi burung bulbul yang ditenak sahaja yang akan digunakan.
kerana burung-burung ini akan makan biji-biji ren, sedangkan burung-burung yang berada di luar sana kebanyakannya banyak yang makan sampah sarap dan kotoran. Setakat ini sahaja perkongsian yang dapat saya berikan dalam video kali ini. Diharapkan anda semua dapat sedikit sebanyak info yang terbaru. Sekian, terima kasih.